السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبئهم بإحسان إلى يوم الدين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. <coughs> Alhamdulillah bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dan sama-samalah kita berdoa kepada Allah pada hari ini supaya Allahumma inna al afwa wal afiyah supaya Allah Subhanahu wa taala beri afiyah afiyah ni doa yang kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Subhanahu Wa Taala uh, bereskan semua urusan-urusan <coughs> kita pada hari ini dan yang keduanya supaya Allah Subhanahu Wa Taala angkat kita punya uh, ujian dan supaya Allah Subhanahu Wa Taala beri kita kesabaran dalam kita menerima ujian daripada Allah Azza wa Jalla ini. Tuan-tuan dirahmati -tuan, oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana yang telah pun kita sebut kemarin kita sambung lagi pengajian berkaitan dengan syaitan ini hakikat syaitan yang disebut kemarin saya telah sebut berkenaan dengan bagaimana hujah yang dikeluarkan oleh syaitan kepada Allah Subhanahu wa taala selepas daripada Allah wa azza wa jalla berkata kepada syaitan supaya kamu wahai syaitan qala qala fahbit minha supaya keluar kamu turun kamu kerana anta takabbara fiha fakhruj innaka min as-saghirin keluar kamu kerana kamu ni sudah menjadi makhluk yang hina daripada syurga. Ya asalnya juga syaitan merupakan orang yang Allah Ta'ala redha tetapi akhirnya dimurkai Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sebab dengan sebab syaitan itu telah pun ada sifat takbur dan sifat takbur ini bagaimana takbur boleh membawa kepada kufur yang saya sebut kemarin yang kita akan bincangkan pada hari ini itu bagaimana sifat takbur ini boleh membawa seseorang kepada kufur pada Allah عز وجل pendengar tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala baik sekarang ni kita tengok bagaimana sifat kufur ini boleh membawa sifat takbur ini boleh membawa kepada kufur pada Allah عز وجل mesti ada mesti ada kaitan di antara seorang yang takbur dengan seorang yang kufur kepada Allah. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, ala ililla iblis abawa واستكبر وكان من الكافرين. Allah taala sebut lagi qala allazi nastakbaru inna inna billadhi bil aamantum bihi kafirun dalam surah al-a'raf ayat 76 orang-orang takbur menyombongkan diri daripada kaum ini cerita daripada kaum nabi salih alaihi salam mereka berkata sesungguhnya kami kufur dengan apa yang kamu beriman dengannya itu Allah taala dalil yang ketiga innahum kanu idza qila lahum لا إله إلا الله Surah سورة الصفات ayat 35 yang bermaksud sesungguhnya ahli neraka sewaktu mereka di dunia dahulu apabila diserukan mereka dengan perkataan لا إله إلا الله tiada Tuhan Malaika Allah mereka terus takbur menyombongkan diri dan tidak mahu menerima ajaran Allah subhanahu wa ta'ala itu فرمان الله سبحانه وتعالى فاصرف عن اياتي الذين ساصرف عن اياتي الذين فاصرف عن اياتي الذين يتكبرون في الارض بغير الحق وان يروا كل ايه لا يؤمن بها لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين سورة الأعراف آية 186 الله سبحانه وتعالى برفرمن أكو أكن مميسون كهاتي Iblis, aku akan masuk ke hati orang-orang yang takbur di muka bumi dengan ketiadaan benar daripada memahami ayat-ayat. Allah, Allah Ta'ala sebutlah, aku akan memesungkan. Allah Ta'ala sendiri yang akan pesung. Hati orang-orang yang takbur di muka bumi ini dengan ketiadaan dengan ketiadaan benar daripada memahami ayat-ayatku. <tuh> yang Allah Ta'ala menunjukkan kekuasaan, kehebatan dia tetapi manusia yang bernama hamba Allah ni tak rasa dia hamba Allah. Dia cuba juga nak lawan Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala pesong ke hati dia kerana mereka dia menolak kebenaran. Dan orang yang bersifat takbur itu sekalipun ia melihat sebarang keterangan dan bukti, mereka tidak beriman kepadanya. Jika mereka melihat jalan petunjuk kepada kebenaran, mereka tidak mahu memilihnya sebagai jalan hidup. Tetapi jika mereka melihat jalan kesesatan, mereka terus memilih untuk berada di atasnya yang demikian itu adalah kerana mereka mendustakan ayat-ayat kami dan mereka sentiasa lali dari mereka sentiasa menjadi orang yang ghafilin orang yang lalai daripadanya baik ada empat ayat ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala hubungkan di antara sifat takbur dan juga seorang yang kufur pada Allah Bermula daripada iblis. Allah Ta'ala telah hubungkan Aba wa stakbar wa kafirin. Istikbar maknanya sombong, takabur. Dalam hati tidak mahu menerima. Zahir di luar tunjuk kesombongan. Dalam hati tidak mahu menerima. Di luar tunjukkan kesombongan dengan cara apa? Dua, dua benda yang ada. Masalah hati satu, masalah di luar ni tunjuk kesombongan dia. Maka Allah Ta'ala sebut wakil namanya kafirin. Maka dia terdiri daripada golongan yang kufur. Kafirin. Kafirin ni asal daripada perkataan kafara. <coughs> kafara ni. maknanya Kita kambuh satu benda. Ha? Kita tidak mahu bagi satu benda tu. Nampak kita kambuh satu benda tu. Macam. <coughs> Macam kita. Buang sampah dari lubang. Kita ambil sampah tu kita letak dalam lubang kita letak-letak lubang tu kita pun kambuh lubang tu supaya sampah itu tak nampak supaya bau dia pun tidak tidak ada orang yang kafir ni disebut sebagai kafir kufur ni disebut sebagai orang yang kafir kerana kerja dia dia kambuh Islam tu sendiri Islam hak begitu cahaya tu dia kambuh Islam dalam jiwa dia tu sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala telah pun Adakan Islam ni untuk dia hidup dengan cara syariat ikut peraturan Allah. Tu ayat pertama tadi bermula dengan syaitan. Begitu juga Allah Taala sebut bagaimana golongan Nabi kaum Nabi Saleh. Mereka juga ada kesombongan. Hasil daripada kesombongan itu syaitan heret-heret-heret sehingga menjadi seorang yang kufur pada Allah Taala. Dan Allah Taala telah sebut bahawa orang-orang yang takbur yang menyombongkan diri itu kaum Nabi Saleh. Allah Ta'ala letak sifat dia, inna billadhi amantum bih kafir. Dia itu orang kafir. Dia itu adalah orang yang kufur daripada beriman dengan Nabi Saleh, daripada beriman dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Saleh, iaitu supaya, apa ni kita panggil, balik kepada Allah Azza wa Jalla, mengikut garis panduan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, yang ketiga, <coughs> Ahli neraka Allah Ta'ala sebut. Sebab di dunia dulu dia kata, bila orang kata la ilaha illallah, bila orang suruh sebut tiada Tuhan Malaika Allahu Azza wa Jalla, dia tidak pergi ke situ. Dia tidak pergi kepada Tuhan yang mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tapi dia sembuh ilah yang lain. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka dia sombong. Dan bagaimana firman Allah yang akhir tadi, bahawa Allah Ta'ala memesungkan hati, orang yang sombong di dalam jiwa dia yang mereka semua ni tidak mahu kepada kebenaran lalu Allah taala tenggelamkan dia dalam keadaan mereka tidak tahu kebenaran tenggelamkan dalam kesesatan seterusnya menjadi seorang yang kufur pada Allah taala <coughs> sebab itu kalau kita panggil bahaya sungguh kalau kita tidak mahu menerima kebenaran setelah Allah Subhanahu wa taala datangkan ke kebenaran kepada kita ugama ini salah satu daripada benda yang benar Al-haqqu min rabbik dan kebenaran itu mari pada Allah Azza wa jalla. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengajar kita supaya manusia ini bersikap dengan menerima kebenaran. Kerana hanya orang yang kufur dan takabur sahaja yang tidak mahu menerima kebenaran. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa lagi yang ada pada syaitan ini? Bahawa Bagaimana hasad Hasad tadi Allah Ta'ala gandingkan dengan takbur dalam jiwa syaitan itu Itu yang ke perbincangan kita yang kedua Baik Cuba kita tengok iblis tu macam mana Iblis dia tahu hakikat daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala ilmu ni daripada Allah dia tahu Allah Taala dari segi rububiyah Tuhan mentarbi, Tuhan mencipta tapi dia buta mata hati dia daripada sudut uluhiyah kepada Allah nah, macam mana rububiyah uluhiyah kita hidup atas muka dunia ni, kalau kita tengok, manusia semua boleh mengakui rububiyah Allah. Walaupun dia tu fahaman komunis sekalipun. Dia tak ada Tuhan dalam jiwa dia. Tapi, lalas sekali dia cari Tuhan juga. Lalas sekali dia cari Tuhan juga. Manusia ni hidup tak ada, tiada Tuhan apabila terdesak cari Allah Ta'ala dalil yang Allah Taala sebut kepada kita bagaimana cerita Firaun. Firaun. Dia ada orang tak kenal Firaun. Firaun jahat berdoa kita letak anak kita nama Firaun bukan tak letak. Sama ada kita Islam ni iyalah kita tak letak bab Firaun jahat orang kafir pun kita tak pernah dengar lagi nama Firaun. Mak Saleh mana ke kita tak pernah dengar lagi nama John ada nah nama macam-macam lah tapi nama Firaun itu tidak ada guna kat nama Firaun. Jahat macam mana pun kita tak kata jahat macam Firaun sebab Firaun ni jahat sungguh, jahat sungguh. Tapi apa sahaja yang nabi-nabi sebut kepada orang-orang yang menjadi musuh pada zaman dia. Ibrahim sebut pada Namrud, Nabi Musa sebut pada Firaun, Nabi Saleh sebut pada kaum dia, Nabi Yunus sebut pada kaum dia. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri disuruh tanya. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal -arb. Kalau kamu tanya, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal -arb. siapa yang jadi ke langit dan bumi ni? La yaqulunna Allah. Mereka jawab Allah Subhanahu wa taala. Jadi ke langit dan bumi ni. Maknanya mereka boleh terima dari sudut rububiyah. Tetapi dari sudut Pengabdian hanya kepada Allah mereka tidak boleh terima. Sebab tu mereka lantik Tuhan-Tuhan. Bukan lantik Tuhan lain. Tuhan yang dia lantik itu. Kalau kita tanya boleh ke buat langit bumi? Tak boleh tanya sebab tadi mereka buat kenyataan dah. Daya Allah mereka jawab Allah satu. Dia buat langit bumi ini. Kerana Tuhan mereka tak boleh buat. Nabi Ibrahim berdakwah kepada kaum dia dalam surah uh, apa ni Al-Anbiya Allah Taala cerita. Bagaimana hujah Ya Allah Ta'ala sebut Nabi Ibrahim berhujah dengan kaum dia pun. Soalan yang sama juga Nabi Ibrahim tanya. Kenapa tanya aku? Tanya yang berhala yang paling besar ni lah. Pun dia tak boleh jawab. Baik. Bermakna dari sudut rububiyahnya dia boleh terima. Tapi dia kufur buta mata hatinya dari sudut uluhiyah. Dari sudut uluhiyah dia kufur. Maknanya dari sudut nak mempertuhankan hanya kepada Allah dia tak pakai. Itu di antara iblis, sifat iblis. Kemudian iblis yang dahulunya selaku makhluk yang telah kuat beribadah kepada Allah terbalik jadi kafir yang derhaka kepada Allah. Dan segala hasanat, segala kebaikan yang dia buatnya semua sekali terkubur, semua sekali terpadam kerana ada api hasad dan dengki itu. Daripada cerita ni, kenyataan ni boleh kita sebut bahawa penghapus kepada seorang itu buat baik amal ibadah semua sekali apabila dia langgar perintah Allah Taala walaupun satu. Dia langgar perintah Allah Taala satu yang dia langgar tu menyebabkan dia kufur pada Allah. Habis hak lain. Ambil hal lain sekali. Kalau dia langgar perkara satu tu yang menyebabkan satu perkara tu dia tidak jadi kufur pada Allah Taala, hasanat dia tu kebaikan dia tu masih ada lagi kerana dengki hasad yang ada pada jiwa dia tu, jiwa iblis tu tadi. Menyebabkan kalau dia dengki biasa begitu tak apa lagi. Ni dengki sampai tahap langgar perintah Allah Taala. Dan memanglah hasad dan kini boleh membawa kepada kepada perkara tersebut. Dia memang memang begitu. Orang yang dengki kawan ni meniaga maju, dia duduk sama-sama kedal, dia, dia, dia dengki dengan kawan ni. Bila dengki dengan kawan ni apa yang dia buat? Ada ha, gigi carilah. Bomoh siamlah, dia pergi cari macam-macam jenis. Perkara-perkara yang dia boleh buat yang boleh jadi kufur pada Allah Ta'ala. Nak suruh kedai dia laku, dia buat begitu, dia buat. A -a ada je benda yang dia buat. Kufur tak jadi syirik tak? Jadi syirik pada Allah. Kerana pergantungan dia pada Allah, rezeki itu milik Allah tidak ada. Orang yang pakai pelaris-pelaris ni, pakai tangkai ke pakai apa ke, nak suruh laris kedai dia ni, orang panggil orang yang, orang yang hidup dalam keadaan syirik pada Allah Ta'ala dan dia tidak sedar bahawa rezeki itu merupakan milik Allah Ta'ala. Yang, kedua, yang, yang keduanya dia hidup dalam keadaan hidup tidak yakin pada Allah. Dia kena minta bantuan jin, bantuan yang lain. Padahal dia minta bantuan Allah malam -malam dengan Allah Ta'ala malam-malam bangun bermunajat dengan Allah Ta'ala malam-malam beritahu pada Allah bagaimana. Dan Allah Ta'ala bagi satu satu jalan untuk manusia ni Uh, dimurahkan rezeki oleh Allah. Wa may yattaqillah, mana-mana orang yang takut pada Allah Subhanahu taala, takwa pada Allah. Takwa makna apa? Bahawa apa Tuhan suruh tinggal apa Tuhan larang. Itu tanda orang takwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Allah Taala yaj'al lahu makhraja. Apa makna yaj'al lahu makhraja? Allah Taala peleraikan semua sekali. Masalahlah hidup dia ni. Allah Ta'ala buka jalan kepada dia. Segala so, masalah yang Allah Ta'ala bagi pada dia ni, Allah Ta'ala tunjuk jalan macam mana nak selesaikan masalah. Wa yarzuqhu min haisu la yahtasib. Allah Ta'ala sebut. Dan aku bagi rezeki kepada dia. Wa yarzuq, aku beri pengurniaan kepada dia. Benda yang dia tidak sedar. Dah kita jangan ingat bahawa rezeki ni duit saja dapat duit oh alhamdulillah dapat rezeki dia kata. Alhamdulillah dapat rezeki Boleh dapat duit Rezeki bukan duit saja Rezeki kita ni. Bukan itu sahaja Kita hiduplah keadaan aman Tak ada penyakitnya Kita hiduplah keadaan Allah Ta'ala redha Boleh pergi semaya jemaah Boleh pergi apa Makan cukup Rezeki lah tu Rezeki lah tu Tapi manusia ni tidak Lebih dia nak lebih lagi Lebih nak lebih lagi Kerana manusia tak pernah rasa cukup Dengan apa yang ada Lepas tu Iblis yang telah berada dalam keadaan dalam syurga yang sangat mewah dahulu Keluar daripada dunia penuh fitnah Dengan sebab kecelakaan dia tidak mahu menurut perintah Allah Ta'ala Masa duduk dalam keadaan taat pada Allah Boleh duduk dalam syurga, boleh makan, tak payah apa semua sekali Boleh segala-galanya Hidup dengan malaikat berkawan pun baik Betapa hina yang Allah Ta'ala lucutkan orang yang menjadi musuh pada Allah Ta'ala. Di atas muka dunia ni kita tak nampak lah sebab kita hidup di atas muka dunia ni. Hidup atas muka dunia ni dengan kawannya, dengan ada orang tolongnya, dengan projek banyaknya, dengan makan cukup, dengan rumah besar, kereta mewah, apa kita tak rasa. Kita rasa kenikmatan tu melekat, melekat, melekat pada jiwa kita. Tapi hakikatnya tuan-tuan izahmati oleh Allah kenikmatan itu akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala bila mari satu benda kepada kita yang kita sebut sebagai kematian. Semua hak mewah tu habis semua tercabut daripada tubuh kita. Semua hak ada kemewahan yang kita yang kita buat selama ni semua sekali tu akan gugur daripada tubuh kita. Tidak ada dah. Iblis duduklah syurga dulu dapat semua mewah dahulu tapi turun ke dunia penuh dengan fitnah. Dan iblis yang menjadi ahli syurga syurga yang yang duduklah keadaan bahagia berpaling menjadi tuan kepada neraka. Allahu akbar. Ayah eh, kita minta Allah taala tetapkan istiqamahkan hati kita jangan kita jadi macam iblis ni rugi ugie sebab itu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala usahalah usahalah wahai umat Islam sekalian terutamanya ya Allah Taala beri nikmat pada dia sama nikmat ilmu nikmat harta nikmat pangkat di dunia jangan yang menyebabkan nikmat itu boleh tawan hati kita jangan sebab kita ada nikmat yang paling besar ya Allah Taala nak bagi kepada orang yang beriman itu nikmat syurga Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah ajar kepada kita doa Allahumma akfini Allahumma akfini bi halalika an haramik wa aghnini bifadlika Aman amman siwak. Allahumma akfini ya Allah cukupkanlah aku dengan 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 kehidupan ini dengan benda yang halal sehingga aku tidak berkenan dengan benda yang haram. ...dan kita minta Allah Ta'ala kayakan kita... ...dalam keadaan kita tidak minta kepada yang lain... melainkan kita minta kepada Allah SWT. Wa wa Baik. Kita pergi kepada poin yang seterusnya. Yang saya sebut kemarin... ...bagaimana Iblis telah mengeluarkan Adam daripada syurga... ...turun ke muka dunia ini. <tuh> Selepas Allah Ta'ala sebut pada Adam, duduk atas muka dunia ni, tetapi Iblis mari, dia kempen sonsang dia panggil. Kempen, Allah Ta'ala kata jangan makan buah ni, dia kata kalau tak makan, lagi rugi. Nah, itu ha, bagaimana yang saya tersebut kemarin lah. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala marah kepada Adam. Yang menyebabkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, telah sebut dalam Al-Quran bagaimana Allah Ta'ala halau Adam itu sendiri daripada syurga. Sebab apa Allah Subhanahu Wa Ta'ala halau Adam ini? Ha, mari kita baca sebab apa jadi gitu. Sesungguhnya engkau berdua dalam syurga telah dikurniakan berbagai-bagai nikmat dan kemewahan. Semua nikmat dan kemewahan dapatlah syurga. tidak ada yang panah matahari tidak tidak akan bertelanjang tidak tidak segala-gala tapi tidak kita tengoklah bagaimana Allah Subhanahu wa taala ni walaupun Adam buat begitu sekali buat pada uh, Adam uh, derhaka pada Allah bukan derhaka dia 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 lupa dia lupa Iblis ni memang akan buat manusia tu lupa. Yang pertama sekali, Allah yang arhamur rahim ini, dia berpesan kepada Adam tentang permusuhan Iblis. Dia berpesan tentang permusuhan Iblis dan bahayanya terhadap Adam dan isteri. Allah Ta'ala telah sebut, وَلَقَدْ أَهِدْنَا إِلَىٰ آدَمٍ yang kita sebut walaqad ahidna ila adam bagaimana Allah taala sebut dan demi sesungguhnya kami telah berpesan kepada Adam pada masa yang lalu dalam syurga tetapi ia lupa sebenarnya ayat ni Allah taala nak beritahu kepada kita bahawa iblis yang dok goda kita ni sebenarnya dia telah melucutkan segala kenikmatan yang ada pada Adam Tok nenek kita hak nama Adam dengan Hawa tu pernah terkena dah tipu daya. Ni. Menjadi peringatan kepada kita anak cucu ni supaya tidak ditipu lagi oleh iblis. Tapi kena tipu juga. Kena tipu je hari-hari ke iblis ni. Allahu Akbar. Macam mana kita ni boleh kena tipu ke iblis? Maka sejarah dulu dah ada dah sejarah Adam dengan Iblis tu Allah Ta'ala sengaja cerita. Sengaja cerita pada kita. Dan kalau Allah Ta'ala tak cerita, kita tidak tahu. Tak tahu kalau Allah Ta'ala cerita. Tapi Allah Ta'ala cerita. Cerita dengan tujuan supaya anak cucu ni beringat bahawa Iblis ni lah yang melucutkan segala kenikmatan yang Allah Ta'ala bagi kepada kita. Muslim-Muslimat rahmatullahi Allah. Dua peringatan Allah yang amat penting. Yang pertama sekali, Iblis adalah musuh kamu berdua wahai Adam dan Hawa. Inna hadha aduul laka walizawjik. Ha, ini Allah Ta'ala kata. Inna sesungguhnya Iblis ini adalah musuh kamu dan musuh isteri kamu. Begitu nyata perkataan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada Adam, nak beritahu Adam, jangan kamu duduk dalam keadaan kena tipu ke iblis ni, jangan. Kamu kena beringat kerana dia ini merupakan orang yang musuh kamu. Musuh tak boleh buat kawan. Kafe ni, orang kafe ni kita boleh berkawan dalam keadaan berkawan biasa tu boleh. Tapi nak berkawan macam kita berkawan dengan orang beriman, tak boleh. Itu adalah salah satu daripada apa yang disebutkan oleh Allah. Muhammadur Rasulullah, Muhammad itu Rasulullah. Walladhina ma'ahu al kuffari ruhama'u bainahum. Dengan orang yang kufur pada Allah yang lawan Islam, ashidda' kita kena bersifat tegas dalam masalah akidah dengan dia hubungan selaku manusiawi kita berkawan dengan dia. Selaku hidup sebagai manusia atas muka dunia ni, ya kita juga kena jaga hak dia kalau dia tu jiran kita, hak jiran tak lehlah kita kata mentang-mentang dia kafir, tak apalah kita buat bising pun tak apa sebab apa? Hmm, dia kata Hindu sebelah ni, tak boleh. Hindu-Hindu pun jiran kita. Walaupun dia Hindu, sebelah ni pula Buddha ni, Cina dia ni. Tak. Kadang-kadang ada hak baik, pada kita lebih pada orang Islam lagi. Ya mana-mana kita cerita tu ada orang Islam yang duduk sebelah rumah kita. Sebelah rumah lagi Hindu. Sebelah rumah ni Islam. Hak rumah Islam ni hari-hari duk balah dengan bini. Hari, -hari duk berperang dengan bini. Riuh wow wow wow. hari-hari duk perang dengan bini, bini. marah bini, maki bini, pukul bini tapi hak sebelah rumah kita ni Hindu. Hindu tapi baik. Baik dia dengan kita, senyum dia pada kita. Maknanya selaku hubungan manusia sama manusia kita tak perlu petikan. Tapi dalam masalah bak akidah tak boleh. Kita dengan orang yang kufur. Baik. Yang keduanya saya sebut tadi, peringatan amat penting. Supaya Adam jangan leka dan terpengaruh dengan was-was iblis itu. Yang mana nanti dapat mengeluarkan istrinya dia dan istrinya daripada syurga cukup bahaya. Fala yukh fala yukhrijannakuma mil jannati fatashqa. Allah Taala sebut kerana iblis ni boleh mengeluarkan kamu daripada nikmat syurga ini. Ini adalah peringatan yang penting yang Allah Taala bagi kepada Adam. Dua perkara ni, kita pun kena ambil dua perkara ni. Yang pertama sekali kita kena letak dalam jiwa iblis ni musuh. Iblis yang pokok-pokok dia syaitan ni musuh kita, lalu kita kena ambil dia sebagai musuh, bukan sebagai kawan. Nak kawan dengan dia. Yang kedua, kena jaga dengan was-was iblis. Ya Allah subhanahu wa ta'ala sebut, was-wasa ilaihimu syaitan. Dan ayat yang lain yang kita akan sebut nanti, iaitu Fawas wasa. Fawas wasa. was was Was-was ini macam mana? Kita akan sebut dalam perbincangan kita sekejap lagi. Yang ketiganya, Nabi Adam AS yang beriman dengan ajaran Allah tu, tetapi dia lupa lalai. Kenapa dia lupa dia lalai ni? Kerana wasuah iblis tadi. Fanasiya walam najid lahu azma. Dia lupa dah. Daripada apa yang Allah Ta'ala suruh, dia masuk kepada benda yang Allah Ta'ala larang. Dan yang keempatnya, dalam syurga cukup mewah. Tidak lapar, tidak dahaga, tidak telanjang, tidak ada panas. Inna ka inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra wa annaka la tatazma'u fiha wa la wa la Allah Taala sebut. Allahu akbar. Lapo tidak dahaga, tidak makan, Adam kena duduk sini lah, duduk makan apa sahaja, jangan dekat dengan pokok ni, tapi kamu kena ingat kamu akan diwas-was oleh Iblis Iblis akan bawa kamu lupa, aku nak pesan kamu dua perkara, Iblis ni musuh kamu dan dia akan mengeluarkan kamu daripada sini, kalau kamu ikut dia dah kena ingat, duduklah syurga ni mewah, tidak lapar apa yang kamu nak lagi, itu yang Allah ta tawarkan kepada Adam Adam dia sendiri dan istrinya Hawa sangatlah ingin, nak sangat dia supaya keduanya beradalah syurga, nak dalam syurga sangat, buat selama-lamanya. Ketahui apa, apa ni keinginan Adam ini diketahui oleh iblis, La'natullah alaih. Lalu dialah yang merancang untuk menipu kedua-dua. Jadi kita baca dah sebelum pada ni iblis tu sendiri yang duduk dalam syurga. Dihalau oleh kerana kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka tak sedaklah dia kata kena halau seorang-seorang. Kena halau seorang-seorang. Tak jadi. Jadi ah kena ada kawan. Kena ada kawan. Bila ada kawan, Biar sama-sama kena murka Allah Ta'ala Biar sama-sama kena marah Biar sama-sama susah Ni semua mari pada hasad deki Pada hasad deki Dengki dah hasad Oh tak apalah kita duduk gini Biar sama-sama susah Mapuh dua-dua pun tak apa kita kata Itu di antara perkataan-perkataan manusia Hap dengki Aku tak kira dia kata Rugi aku biar dia pun biar rugi juga Itu ha, iblis lah itu Iblis lah cuma dia tak sedar bahawa dia telah menjadi menjadi iblis. Baik. Waswas -was saya sebut tadi. Bagaimana waswas -was dan tipu daya iblis itu sendiri. Bagaimana iblis mewaswaskan manusia dan bagaimana tipu daya iblis itu. Baik. Bertolak daripada keinginan Adam alaihissalam Nabi Adam nak menempatkan diri dia, Nabi Adam yang ditempatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala syurga dengan tidak dikeluarkanlah syurga belum pada digoda oleh iblis. Tetapi iblis macam-macam mana pun dia cuba sedaya upaya yang boleh. Dia usaha sedaya upaya dengan segala-galanya supaya dapat keluar bersama dengan dia. Dia buat macam mana? Ha, kita baca. Fawaswaslahu alshaytanu liyabliya lahumā. Fawaswaslahu alshaytanu liyubdiya lahumā mā wuri mā ūriy anhumā min sawā'atihimā. Maka syaitan iblis tadi mewaswaskan keduanya. Tujuan dia supaya dia dapat menempatkan, menampakkan kepada mereka aurat mereka yang sekalian lama tertutup daripada pandangan mereka sendiri. Sambil Iblis berkata, dia kata apa? Iblis kata, tidaklah Tuhan kamu larang kamu ni menghampiri pokok ini melainkan kerana ia tidak suka supaya kamu berada menjadi malaikat atau tidak menjadi orang-orang yang kekal di syurga. Ha firman Allah Taala pada iblis. Satu lagi Allah Taala sebut surah Taha ayat 120 hingga 21. Wa waswasa ilaihi syaitan قال يا ادم هل ادلك على شجره الخلد وملك لا يبلى فاكلا منها فبدت لهما سواتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنه وعصى ادم ربه فغوى Setelah itu, maka syaitan Iblis membisikkan fikiran jahat kepada Adam. Dia kata, Wahai Adam, maukah aku tunjuk kepada kamu pokok yang kamu boleh kekal dalam syurga selama-lamanya dan beri kuasa kepada kamu tidak hilang lenyap. Allahu Akbar. Perkataan Iblis yang dusta itu menawan hati Adam tujuan untuk menetap dalam syurga tujuan Adamnya. Lalu kedua-duanya memakan buah itu dan terdedahlah kepada mereka aurat masing-masing dan mereka berada berdua mulai menutupnya dengan daun-daun dari pokok surga dan dengan itu bererti derhakalah Adam dan Hawa berdua kepada Tuhan dan ia bersalah pada jalan yang benar. Allahu Akbar. Kalau kita tengok ayat ini tuan-tuan yang -tuan, dirahmati oleh Allah. Cara syaitan masuk tu was-was. Sekarang ni kita nak tahu apa dia was-was ni. Apa dia was-was ni. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan iblis ni musuh yang saya sebut tadi. Lalu iblis pun sebut pada Adam beberapa perkara Adam pun berkenan. Ha? Berkenan dengan apa yang disebut oleh iblis tadi? Memang syaitan memang dia begitu. Dia akan bagi satu satu benda kepada kita, satu syur kepada kita supaya kita fikir bahawa benda tu boleh menggunakan akal fikiran kita bukan menggunakan dalil wahyu. Itu waswas syaitan. Kalau kita ni muda contoh, nak beramal, syaitan kata tak apalah muda lagi, tunggu tua dulu. Ha, tu di antara waswas syaitan. Kalau tua baru nak baca Quran, syaitan kata, hmm, tak payah baca Quran lah. Tua-tua baru nak mengaji, malu kau orang. Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala ampun dosa kamu, tak apa. Tuhan tahu kamu macam mana. Ha, itu was-was wasuah syaitan. Dan segala wasuah ini ubat dia tak ada lain. Kecuali a'uzubillah minas Ini ubat kepada wasuah. Ubat kepada wasuah itu a'uzubillah. Minta berlindung dengan Allah Ta'ala. Kuatnya kita nak berhadapan dengan syaitan ni sehingga kita kena minta tolong dengan Allah. Tak pedaya kita seorang-seorang kalau tanpa pertolongan daripada Allah Subhanahu SWT. Ta tak pedaya. tu dalam syurga Allah Ta'ala cerita kepada kita bagaimana dia dah cerita dah bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala beritahu pada Adam jangan dekat dengan pokok ni kamu boleh duduk boleh makan tapi ingat iblis ni iblis ni aku tengok dia ni dengki pada kamu ni hasak kepada kamu ni wahai Adam kamu jaga-jaga sebab dia tu musuh kamu dia tu musuh kamu. Allah Taala gezek bahawa iblis ni musuh. Macam mana Adam boleh lupa perkataan Allah Taala tadi dia ambil perkataan musuh. Perkataan musuh. Pendapat yang diberikan oleh musuh kita ni pada suatu perkara, kita nak pakai macam mana? Dia musuh. Dia musuh kita, tapi dia bagi pendapat pada kita. Yang kita nampak elok pendapat tu, tapi ada benda yang dia nak tu. Bukan dia bagi tahu saja musuh ni ada benda yang dia nak. Walaupun pendapat tu nampak elok. Cuba kita tengok cerita Nabi Ibrahim gitu juga. Nabi Ibrahim Allah Taala kata dia kata pada anak dia Ismail inni arafil fil manam aku tengok dalam mimpi aku. Aku semelih kamu. Nabi Ismail ni anak yang baik. Semelih pun tak apalah. Ayah semelih, semelih lah tak apalah. Satajiduni insya Allah minas sabirin. Mudah-mudahan ayah, ayah nampak saya berada pada orang yang sabar. Clear masalah tu. Sabar. Ayah buatlah apa tak apa. Moga-moga saya berada pada orang yang sabar. Nak pergi semula anak ni iblis mari. Iblis setan mari setan. Setan kata apa? Setan kata hmm, Ibrahim. Orang tak semula anak ni. Orang perlu. Orang pelihara baik-baik. Orang beri makan. Bagi apa. Boleh tolong kita. Seesok tua. Betul ke tak nasihat iblis tu? Betul. Memang orang tak buat kira anak pada anak. Kalau pelihara anak betul-betul tu. -betul, Okeylah dapat pelihara kita masa kita tua. Kurang-kurang dapat berbakti pada kita sebab kita ada anak. Betul kata kata Iblis tapi bercanggah dengan perintah Allah Ta'ala. Orang yang pergi semayah jemaah oh, juga di masjid ni. Bila kerajaan tutup semua sekali nak semayah jemaah oh, juga ada dua tiga kis. Polis terpaksa halal tu kena tipu ke Iblis tu. Kena wasuah ke Iblis. Iblis kata apa? Iblis kata, hmm, molek semayang jumaah oh, ni kamu kena pertahan semayang jumaah oh, ni. Sampai ke akhir nyawa, tak apalah kalau mau mati kerana semayang jumaah oh, pun tak apa. Kena pergi masjid. Tok Bila tutup masjid. Tok Imam tutup masjid. Tok Imam pun tak mari. Tok Bila pun tak mari sebab, sebab semua perintah berkurung secara penuh. Ada Dia kerak mangga masjid, dia masuk semayang juga. Nak kata dia tu semangatnya dia tu. Sedangkan dia tidak baca dan tidak mengaji hadis Nabi SAW. Dia telah pun melazimi masjid, dia istiqamah dengan masjid, dia tiba-tiba jadi begini, Qadarullah kita pun tak tahu Allah Ta'ala yang buat begini, Allah Ta'ala yang datang ke ujian kepada kita begini, tiba-tiba dia tak dia tak rasa Allah Ta'ala beri pahala pada dia. Sedangkan Allah Ta'ala menyambung pahala jemaah dia oleh kerana, amalan itu dikira daripada niat yang awal tadi. Kalau kena tak mengaji, dia tahu mari masjid semai jumaah oh saja. Mari masjid semai jumaah oh saja. Orang kuliah dia lena. Orang ceramah dia tidur, patut duk hangguk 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 saja. Ustaz kata apa pun duk hangguk. Hangguk gitu. Sebab apa? sebab syaitan duk sama dengan dia tu. Dia tak buang. Hak syaitan duk dalam diri dia tu dia tak buang. Allah auzubillah minasyaitanirrajim. Kita minta jauh daripada syaitan ini. Dia tak jauh, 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 sejauh-jauhnya. Sebab apa? Sebab dia pandai, dia tipu kita tu pandai. Dan tepuh begini, dia tipu kita. Kita ada penyakit. Ataupun kita ni terdedah kepada penyakit sekarang. Kita tak boleh memudarakkan orang lain. Supaya orang lain tu jadi penyakit macam kita tak boleh. Islam marah benda tu. Islam marah kita memudarakkan orang lain. Tapi duk buat juga begitu. Duk semangat juga kalau kita tengok kemain video di Indonesia tu siapa bertakbir. Kerajaan Indonesia sendiri dah melarang dah sembahyang Jumaat oh masjid. Nak ke sembahyang Jumaat oh juga bertakbir dia. Dibuang banner yang orang gantung di masjid dia tu jangan sembahyang begini arahan daripada kerajaan Indonesia. Tu Indonesia. Yang tipu syaitan Melaka ni. Syaitan nak memusnahkan kita. Kalau boleh kita mati pun tak apa. Dalam keadaan ingkar kepada Allah Azza Itu adalah jenis jenis syaitan. La hawla wa la quwata illa billah. Adam terpikat tu dengan, dengan satu perkara lagi. Yang disebut oleh Iblis. Wa qasamahuma inni lakuma minan nasihin. Ditambah dengan sumpah dia lagi. Ditambah dengan sumpah dia. Inni lakuma minan nasihin. Wa qasamahuma billah. Mana aku bersumpah. Inilah lakuma aku untuk kamu berdua minan nasihin daripada god penasihat. Ambil penasihat syaitan. Dia kata dia penasihat. Saya ni penasihat. Bila saya penasihat, awak kena ikut saya sebab saya lama duduk sini. Makanlah dua-dua orang pokok tadi, diharamkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala cabut semua kemewahan dan kenikmatan yang ada pada Adam. ثم حتى بوكاس حتى شعبوا "قل منها جميعا قل نهبط بعضكم لبعض عدو ولكم في الارض مستقر ومتاع الى حين قال فيها تحيون فيها تموتون فيها قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون الاعرف Allah Taala sebutlah surah Al Araf ayat yang ke 24 hingga 25 Allah Taala kata turun kamu semuanya hmm, kalau kita tengok sini semua turun kamu semuanya dengan keadaan setengah kamu menjadi musuh bagi setengah yang lain setengah kamu menjadi musuh pada setengah yang lain keluar kamu. Dan bagi kamu disediakan tempat kediaman bumi dan juga diberi kesenangan hingga ke suatu ketika iaitu mati. Dan Allah berfirman lagi di bumi itu kamu akan hidup, di situlah juga kamu akan mati dan di situlah juga kamu akan dibangkitkan pada hari kiamat. Kalau kita tengok Adam dan Hawa dua orang ni je. Tapi Allah Taala turun kamu semua. Semua ni maknanya kamu dan juga zuriat keturunan yang akan keluar daripada kamu. Semua di atas muka dunia. Situlah mu duduk, situlah mu cari makan, situlah mu mati, dan daripada situ juga kamu akan dibangkitkan bertemu dengan Allah di hari akhirat. Allahu Akbar. Maka kita pun duduklah begitu. Duduk dalam keadaan sampailah kepada Allah Subhanahu Wa Taala menerima menerima taubat Adam. Ya kenapa Allah Taala terima taubat Adam itu macam mana cara Allah Subhanahu Wa Taala sebut kepada Adam selepas daripada Allah Subhanahu Wa Taala bagi dia terima kembali taubat dan penyesalan dia. Itu Allah Taala bagi hudan kepada dia. Itu hidayah dan petunjuk. Hidayah dan petunjuk kepada Adam tu insya-Allah kita akan sebut pada esok hari dan mudah-mudahan kita dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita kekuatan untuk melawan dengan syaitan ini. Dan akhir pesanan saya, tuan-tuan, terahmati oleh Allah. Lagi berbaki beberapa hari sehingga 31 ini, kalau kita tengok, kis ini semakin meningkat. 100 lebih, 100 lebih sehari. Meningkat, makin banyak, makin banyak, makin banyak. Bagaimana di hospital pun kelang kabut. Duduk dalam keadaan kelang kabut dan ketua pengarah kesihatan Malaysia sebut bahawa kekurangan tong oksigen dekat 500 tong kurang oksigen bagaimana peranan kita untuk kita sama-sama jaga benda-benda begini ni peranan kita iaitu kita duduk dalam keadaan insafi diri kita dan beristighfar kerana dengan istighfar Allah Taala lesa masalah kita ni wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana innahu kana ghaffar Nabi Nuh pernah sebut pada kaum dia yang buat kerosakan supaya beristighfar. Karena Allah Subhanahu wa taala ghaffar. Allah taala ini pengampun. Mengampunkan semua sekali dosa yang manusia buat. Yursilis sama alaikum midrar. Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan membawa maknanya rahmat daripada Allah taala. Siapa dia yang bawa mula-mula, mula-mula, mula-mula sekali virus ini? Kita pun tak tahu mana dia virus ini mula-mula sekali. Mesti Allah Ta'ala yang izinkan benda itu untuk jadi, untuk uji manusia. Itu yang pertama. Lalu, dia merebok dengan begitu cepat merebok. Ada seorang ustaz tu kata, dengan bantuan jin, dia kata. Jin juga yang kena. Tak ada pasal-pasal. Kesian puak-puak jin. Nah, ha? Puak-puak jin tidak terlibat dalam benda ini. Tidak terlibat dalam benda-benda ini yang menyebarkan ini. Tidak. Boleh saya kata ini adalah ujian daripada Allah yang Tuhan bagi pada kita. Allah tak nak tengok macam mana kita nak urus ujian ini. Dengan kemaksiatan ataupun dengan ketaatan pada Allah. Orang mukmin dia akan urus dengan ketaatan pada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia akan usaha diri dia untuk taat pada Allah Ta'ala. Dan apabila perintah berkurung ni ada, barulah kita rasa bahawa kita duduk dalam keadaan begitu. Banyak perkara yang boleh kita buat. Yang menulis boleh menulis, yang baca boleh membaca. Yang selama ni tak pernah menyimpan rumah, tak pernah simpan rumah, tak pernah elok rumah dia, tak pernah buat baik-baik di rumah dia. Dia jadi orang baik. Dia nak pergi ke mana lagi? nak pergi melepak rumah kawan pun tak boleh nak pergi melepak hot jenis kedai kopi pun tak boleh jumpa kedai kopi dak <laughs> kelak malam pun tak boleh duduk kelak malam resah hak paling resah sekali kawan saya kata hak bini ramalah hak tu paling resah sekali <laughs> <laughs> hak tu paling resah sekali sebab apa hak duduk rumah bini nombor satu, bini nombor dua, duduk mesej mana abah mana abah nak bagi tahu pada bini nombor satu, takutnya marah nah ha? dah jangan buat hal lagi musim-musim berkurung ni kita nak pergi tidur mana kalau dia hambat daripada rumah tu rumah pula nama dia okay. nak rumah pula nama dia dia kata abang keluar nak pergi tidur mana kita nak pergi tidur dalam god kambing sekali dengan kambing jadi jangan buat pasal lagi ha besah rabin ni dua tu besah dah ni nak pergi kok ni tak kena nak pergi kok ni tak kena jadi itulah manusia boleh nilailah diri dia tu macam mana bila duduk dalam mungkin mudah-mudahan Allah taala berkati kita rahmati kita insya-Allah kita sambung lagi Esok bagaimana Allah Taala bagi hudan hidayah kepada Adam dah kepentingan hidayah itu sendiri dapat melawan godaan dan waswah syaitan. Aku qulu qauli hada astaghfirullahal azim li wa lakum wa fawwidu amri ila Allah innallaha bassirun bil ibad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.